Hai, Assalamualaikum. Saya sekarang dekat ladang Royal Hawaiian Sandalwood dekat Haloa Aina Farm, okay, di Hawaii. Okay, kat belakang saya ni yang macam nampak semak-semak yang macam hijau rendah-rendah tu, itulah pokok Royal Hawaiian Sandalwood. Dan pokok Royal Hawaiian Sandalwood ni dia kena ada host plant, maksudnya dia kena ada tumbuhan lain yang duduk dekat dengan dia untuk diserap nutrien daripada akar pokok tu juga, which is tadi disebut ada 5 pokok yang saya ingat, pokok koa, pokok nayo, pokok pukia apa tah. Okay, so ada pokok-pokok lain lah yang kena hidup bersama dia supaya dia lagi dapat serap nutrien itulah. Okay, dan pokok sandalwood ni dia bila dia dah nak mati macam tu, dia bawah tanah akar dia spread besar tau. Dia kata boleh spread sebesar padang bola. So bila ada pokok yang mati, dia akan tumbuh yang baru anak-anak pokok daripada akar-akar dia. Okay, so pokok Royal Hawaiian Sandalwood yang tumbuh daripada akar dia tu, yang tu lagi bagus sebab dia dah adapt dengan keadaan sekeliling dan dia dapat nutrien daripada nitrogen daripada tanah dan akar daripada pokok yang lama lah. Dan biasanya bila satu pokok tumbang kan, banyaklah anak-anak yang tumbuh sekeliling dia. Macam yang kat belakang tu ada sini sikit. Dan kalau nampak yang warna macam warna biru-biru tu, itu sebenarnya dia orang dah letak macam pipe tu, dalam dia ada anak pokok Royal Hawaiian Sandalwood jugalah kat dalam tu. Okay, so kawasan ni seluas 8,000 ekar yang mana dibeli oleh this company ni lah. Dia sebenarnya dia buat reforestation project yang dia tanam semula hutan ni lah. Dia tanam semula pokok. Sebenarnya dia orang beli tanah ni untuk koa tree, untuk pokok koa. Masa tu pokok tu sangat bernilai. Tapi lepas pada tu baru dia orang tahu sandalwood pun ada nilai dia. Yang mana awal-awal dulu dia orang jual dalam bentuk log kayu balak. Cuma selepas dia kenal dengan Gary Young kata nak buat oils daripada batang-batang sandalwood ni. Kemudian Gary Young wujudkan satu distillation plant. Okay, so dari situlah dia bekerjasama dengan Young Living letakkan distillation plant untuk extract the oils from the Royal Hawaiian Sandalwood. Okay, so kita seronok sangat dapat berkenalan dengan ni nama dia Justin dan dia punya whole family kerja dekat sini. Ada makcik dia apa semua, dia orang the whole family uruskan dia punya ladang ni. Okay, so hari ni kita melawat seluruh ladang dan tengok macam mana kayu Royal Hawaiian Sandalwood tu dicipkan kecil-kecil, di distill, dan lepas ni sekarang kita tengok macam mana pokok dia tumbuh di kawasan ni lah. Okey, dan selepas ni mungkin kita ada nak tengok dia punya macam mana nak tanam yang baru punya, tapi dia yang batang yang dia ambil setakat ni ialah memang yang dah tumbuh lama lah. Okay, so tu saja. Okay, kita orang memang seronok sangat dapat duduk kat sini hari ni. Pagi tadi memang sangat sejuk, tu kita pakai sweater ni, tapi sekarang dah panas sikit. Okay, so see you soon. Okay, bye.